Tunggu si aja ori ni. Yakinnya ngakunya. Oh lah. Cek si aja tu ya. Dop dop saya dop sebaya dop semanya. Nih nih po, cuy mana ni ayam ni? Topnya mana? Nih, wow mana? Oh, mana? Mana tu cuy ya? Nih ya. Oh my god, mana? Cuy mana ya ni? Tu ha mana? Kenapa kerupuan ni? Ni kill dia. Ini nih kill dia tu. Nih. Cuy pekan saya ni. Cuy pekan ni. Pekan suar ni. Cuy pekan ni. Buat bina tam. Bau sebau ni. Oh, ini ayo ni. Wow, ini. Oh my god. Cuy main. Oh my god. Lupa ini ayo ni. Sepung lah, ini. Oh my god.
Mama ni su. Mana dah? Oh my god, ni. Tuai. Oh, ni. Ni, ani pun kerap. Ni. Ni, pun kerap. God, mana? Wah, tua masa tua. Lu, lu dia. Mau ni. Oh my God, ni. Wah, wah mut mau. Ni, hoho, sepong ah, ni. Oh my God. Oh tua. Ni, ni dia. Wuh, ni. Wah, tolong ini ya. Sepong aja ini ya. Wah, mana? Oh my god. Cuma yang ini ya. Apa nih? Nih, ngotrol. Tiada. Wow, oh my god, ni, oh ni, wah, min pong tit ni ya, ni, oh, atau ha, ni, ni, oh, mana krom lam cah ni, oh my god, ni, wow, oh, atau ha, oh, ini buat celoy ni, oh my god, ni, oh, ini buat celoy ni. Nih ya, nih tiap, nih. Tuhan. Nih. Oh, nih, nih tiap. Yuh, nih. Cuman, kenapa cuman ya? Oh, nih mucik. Cuman, kuat lah. Nih ya. Cuman, paling kumau lah, nih. Oh ni mak bukit, ni, oh my god, ni, wah terakhir min pong meh, tak pong dia, ni, oh my god, ni, ni kau hom dia, nah ni buaya main gini ya ni, oh, tuan ni, oh my god, cuy mah, setepong ayah kerupang ini ya. Nih, ini mah bukit. Nih, mah bok tira, nih. Oh my god, nih. Wow. Nih, ya, tuh, cuma, cuma tetap pong, wah, ini mah bok tira, nih. Nih, ya, nih. Oh my god. Wow. Nih. Oh, tuh aku ni ya. Oh, setepung aku. Tuhan. Nih, ini masuk bukit. Oh my god, nih. Wah, nih. Oh. Tuh aku. Nih ya. Oh, nih. Oh my god, ni. Wah. Ini cuma bintang buka. Ni lah. Bintang buka ni lah.
Parah euy. Nih. Wah. Tuah euy. Nih. Cuman ya. Mas setepong euy nih ya. Tuah euy nih. Mana nih? Ning kohomin so tirani angin nih. Mana setepong euy. Coy mana ya? Kemarin mau naik kokian ya. Oh my god nih. Wah sedepong aku ini ya. Wah nih. Nah nih. Wah kerubah aku ini. Oh my god. Oh my god nih. Wow. Cuman ya. โอ้ยนี่มาแล้วมันจิ๊บซะแล้วมันจิ๊บอู้นี่นี่จิ๊บแม่นะเนี่ยมันบอกกี่ละนี่ว้าวนี่ช่วยมาเอ้ยตัวนี่อู้นี่ซะนะมันจิ๊บละ นี่มันบอกเพื่อนนี่โอ้มายก็อดนี่ว้าวนี่โอ้มายก็อดนี่ช่วยมานี่โอ้ช่วยมาโอ้นี่นี่เพื่อนนี่นี่โอ้นี่โอ้มายก็อดนี่ มานี่อู้นี่มันมุดนี่เกียร์นี่เกียร์นี่โอ้มายก็อดนี่โอ้โหมานะเอ้ยมากระตรอกอ่ะนี่ปะเนี่ยอ๋อพะยะเนี่ยนี่โอ้โห โอ้ตะเตียเอ้ยลีมอมันรู้จักหัวหน้าเอ้ยตะเตียนี่เป็นมาเอ้ยบ้านมกับไรต่อไรต่อนี่ไรอะเป็นมาเอ้ยบ้านมกับไรอะ ตามสายนี่นี่เกียร์นี่เอ้ยนี่ตรงมาแน่แน่แน่แน่โอ้มายก็อดนี่นี่บ่อยอะนี่ว้าวมาเนี่ยโอ้ตัวอ่ะนี่นี่เกียร์ว้าวนี่จ้ะนี่ตรงมาแน่แน่โอ้มายก็อดนี่โอ้หลักเขี้ยวอะเนี่ย ปนันนะยะนี่ปนมาสอสกูฟังมั้ยนะว้าจุดมาเนื้อไอ้ระบองได้โลกเฮ้ยตามสายอ่ะมาเลยมาลิเกสายยุ่งบ่ใช่ปะนี่นี่จิ๊บโอ้มายก็อดมาเนี่ยโอ้มาเนี่ยโอ้ตัวมาเนี่ยโอ้โอ้ สัตว์ไอ้นี่มาเนี่ยสัตว์ไอ้คิวคิวเป็นสัตว์ไอ้ได้นี่ว้าวโอ้มายก็อดนี่ว้าวนี่ว้าวมาเนี่ยโอ้ตัวนี้เนี่ยอันนี้ละคิวอ่ะจอยมาเนี่ย
Oh my god, nih lumayan ini nih berpenan aja pung. Oh otong ah. Oh my god nih. Nih. Tuh hangin nih. Wow, langkiu ah. Tuh mayang nih. Oh my god nih. Tuh mayang nih. Oh, kerupa nih. Masuk tebal nih. Kemana nih? Wah, ada lagi. Oh, ada lagi. Wow, oh my god, nih, wow, nih, wah, nih, pong nang juas malak doh lup ahling nih, oh my god, nih, oh, coy mam nih, pun penana ya lah, nih, oh my god, nih, oh, tuhan lah nih, ya, wah, ketuk pong aku nih. So min ko hom min kiu ah ua ni ah. Oh my god ne kiu kiu ah. Oh ne. Oh my god ni. Oh ni mai chrau na. Oh ne. Oh my god. Wow ne. Chung mai ah krup ang ne hang ni. Ya. Oh ne. Tepung ah ua. Chung mai ne. Wah, woi woi cho ya. Oh, ai Tong mai ha. Krup ah, nih. Oh my god, nih krom kau nau dah nih. Wow, nih. Mai acara nau nih. Tuh ha. Tong mai penyetraan nih. Masuk bokong grup mo ah. Nih. Nih. Kemana memuk dia lah. Nih. Nih dia. Nih. Tuan mana nih. Nih. Ini kok home yang soal mah. Keren lah. Nih. Oh my god nih. Tuan mana nih. Oh my god nih. Dikit nih. Cuma. Tuhan ini. Wow. Wah, orang ini kota. Wah, mana penek rupa nih. Nih. Tepung ini ya, petia. Lawan. God nih, wow nih, wah sedepong aku mana, nuh, mas sedepong ah, nih ya, nuh, nuh tiro, mas sedepong aku, oh my god, nih, oi Maya, nih ya, kenapa mau faktek nih ya, ringtek tapi pong caw lo nih, berapa ya, nih ya, nih, nih dia nih. Mana nih. Oh my god nih. Wow. Tuh hau nih. Wah. Nih. Oh mana. Oh my god. Wow. Oh tuh hau nih. Nih. Nih.
ini dit. Nah, ya weh, ya. Wah, ini. Tong ini. Kepong ini. Oh my god. Ini yang ini. Oh. Penyang mutira wah mega ketenal wah pet ahlin tau ni cuy ni ni oh my god cuy maya ni mutira rupang ni ya ni ni sepong aku ni wah ni kira ni oh ni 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 oh my god ni kehom dit ni cuy maya ni ya wow ni ni cuy maya setepung aku ni oh my god cuy maya wah ni dit ni wah ni yang aku ni wah terpung men ni aku mana aku ni cuy maya ni dikit oh my god ni aku ni wah ni oh my god ni wah cuy maya ni wah kerupang aneh tai nari sama kelok nih setepong wah nih kit cuy maya oh my god ah mana wah tuh nih ya curahan mana nih nih kit ya oh mana oh, tuh dia, tuh, rumah ni. Oh my god, ni. Oh, tuhan ni. Oh, kancoi mah semalam syek-syek lebu ni. Oh, tak dekat tak berpong dah ni, mong aku ni. Oh my god. Oh, ni. Wow. Ni dikit wah mak ni weh ai pong tit sai di ni meneh meng ko hom tit toy mai grup ang ni pong ani ah my god ni wah oh, tuh ha. Nih dit. Oh, ana euy nih. Panah nih. Kerupa apa nih tadi ah. Oh my god.
Wow, mana? Oh my god, nih. Wow. Tuh. Oh my god, nih. Wow, mana? Oh my god. Wow. Wow. Tuh aku, mana? Tuh. Setepung api sebok tuh, cek tuh ini. Wah, kerupa nih. Wow. Oh my god, nih. Wah, mana? Hah, wajah loh ya. Oh, Tuhan ini. Nih. Wah, kerupa ini. Wah, mana? Coy meraya nih ya. Tepung ah, ni ah. Oh my god, ni. Ni. Oh my god, ni. Mana ni? Ni. Oh tuan ni ah. Oh ni, ni kiu dia ni. Ni nak kiu ni. Oh my god, ni. Tuhan, oh my god nih. Wow, nih. Oh my god. Wah, Tuhan ini. Cuma ya. Cuma nih, dit. Wow, nih. Dikit. Oh my god, nih. Wow, nih. Oh my god. Nih. Nih. Oh my god, nih. Oh, Tuhannya. Wah. Mai mana? Oh, main kok home main soang euy nih. Oh, tuan.
berupa nih. Nih. Ya. Oh, yeah.
Wah. Nih. Oh, mereh. Wah, ini hak kiu. Tuna nih. Wow. Oh my god, nih. Nah, ini dia. Wah, ini suci dah, mereh. Nih, nih, cik. Nih, nih, nih. Tuan maat, apa yang mau ni? Wow, mana? Umrah. Umrah, kita nak barang ni. Wah, pong sat peraya menang ni. Pong tiap peraya, pong mohon peraya menang. Oh, my god. Wow. Cirenya nih ya. Wah, muton wah. Nih. Wow. Wah, pun cirenya nih. Nih. Cuma main hop yang dia lu. Luan ya, macam mana ni? Oh my god, wah, soi olinya, ni, wah ni muih ni ring lor, wah muih yang siang ah, panah panah, setia lah, boleh, wah, abtuh ah, setia, setia. Itu ya. Nah. Ini mau pelan banget ini. Wah, nih. Wah, pong ayo ini. Coy mai nih. Wah, mana? Pong ayo nih. Sam-sam mah euy, pleng pre-pre-pre-pre nih. Wow, nih, oh my god, nih, cuy Maya, nuh, nuh tiet, nih, wuh, nih, cuy mau nih, amat pokok dolar, oh my god, wuh, apa nih, oh tuang nih, wah, ni betul nak apa dah, mau, wuh, nih. Tuhan ini, wah, oh my god nih, cuma mana? Oh tuhan ini, hom hom ni macam ni ya? Wow nih, oh, cuma ni, oh tuhan ini. Yunang lu ni, sebok weh mah bi puang ni mah teu sebok ah. Nih, mah ni tu cemeng weh. Mana? Tua euy nih. Apa hompang nih? Oh, tua. Nih lah kiu. Nih. Empat mana ya? Mana ni sebok ni? Nih, dikit. Wah, ini. Oh, mana? Oh my god, nih. Wow. Ini macam ini dia.
Wah, tuh. Ini yang mana? Tuh ya. Mana? Wow. Oh my god, nih. Mana ini? Ini kita ngambil. Nih, dikit. Wah, nih. Poin merayang. Oh, tuh. Pemanenya. Nih, mana? Oh. Dikit. Wow. Tuh ini. Mana ini kok mah? Nih. Wow. Oh my god, nih. Wah, ini pepenana ya. Di mana ya anak tani dok mau dikit. Mana? Wow. Oh my god, nih. Wah, kerupa gue gini ya. Gimana ini? Oh my god. Cuy, mana mewe tanah ahlinya. Wah, pongkang kudok semalinya. Gimana? Kerupa gue. Wow, mana? Oh my god, nih. Wah, api sebok aku, nung mata bok dia. Nih. Oh my god, nih. Oh, boy mahu nih. Wah, tuh aku nung mewet tanah batan ya. Tuh maya, kerupang ini. Wow, oh my god, nih. Oh, tuh aku ya. Yang kong-kong pang lah. Oh my god, nih. Cuma yang ini dia. Oh, tuan. Cuma ini. Wah. Ini ditanya pada mau. Ini tau mau apa. Tentang lagi ya. Nih, boleh. Cuma ya. Ini ditanya pada ini. Nih min so min ko hom min kiu. Wah, tua me ani lang kiu ah. Mam ni, oh my god, nih tu mami mat bok dit. Wah, ya ah, gini ni ah lang kiu. Oh, ubs ada daya. Nih dikit. Wow, nih kemien. Poi ma pi be cebok ah euy. Poi ma nih. Wah. Oh toh ah euy nih. Wah, nih lah kiu ah. Nih. Poi ma ya. Nih. Wah, mana? Dikit. Oh, mana? Poi ma ya. Wah, kerupuk mana? Nih, dikit. Wah, nih, kiu, wah. Cuma, wow, oh tuhan, nih, dikit. Wah, upin getrok. Wah, serpong, mana? Oh my god, nih. Wah, mana apa nih? Oh, nih, nih. Kerupah mana? Nih, ini lah kiu nih. Kiu. Cuma tetia apa nih? Kerupah. Nih, bohong aja. Wah, ini ya. Bagaimana? Gua ambil itu apa ya? Oh my god, bohong aja. Saya bohong aja.
direm nih. Wah, tua nih. Ini soho mana. Wuh, nih dia. Nih. Wuh, nih. Nih dia. Nih hai nih. Coy mah min so min kok mah. Wuh, nih. Wow, nih. Wah, serepong woi. Oh my god, nih. Wah. Atuh heuh nya. Wah, weh. Serepong. Coy mah ya grup angin ya. Nih. Wow, nih. Wah, mecah-mecah pongnya. Wah, nih. Wow. Nih, yang set pong ni ya. Cuma ni tu, tu nyip ni apa? Ni ya. Pong set ayah ni. Cuma maybe min tu, min tomong kena ni ya. Ni yang ni. Wah, min so, min kohoma. Wah, tengok. Oh my god, ni. Wow, ni. Oh my god, ni. Cuma yang ni ya. Sepong yang ni. Wow. Oh my god, ni. Wah, tua ni. Cuma ni. Oh my god, ni. Wow. Oh my god. Cuma nih, lah ni lah kiu, mana? Oh my god, nih, cuma ini. Oh my god, nih, ni kau hom dip, nih, mana? Wow, tua ni ya. Oh my god, nih. Oh, mana, nih, mana? Cuma ini. Wah, mana ni? Tutu ya pungnya. Oh my god, cuma ni kok kompang lah mana. Oh my god, wow ni. Oh, tua lu ni. Coy mah, mibit naik naik ni. Oh my god, mana. Oh my god, ni. Coy mah, mana. Nih, nenek dit. Nah. Oh, mah punyeng, punyeng wil, wil semua lu, wil semua ni. Oh my god, cuma ya, min tom, min kohom, min kiwau, mana? Wow, oh my god, ni. Cuma yang ni, ni benar, benar, benar dia. Cuma ni, wah ni nak kiwau. Wuh, lihat. Wah, mana? Oh my god, lepiu lah mana ya. Wah, ini. Wah, mana? Wah. Oh my god, mana? Oh, ni. Oh, mana lihat. Wah. Wah, ada semua rumah, ada pokok juga. Wah. Mas Aik meruti dah ni. Cuma ya. Nih. Nih. Wah, mana muka homit. Nih. Wah, atuh lah. Malah kena ketrok marah. Nih, nih. Nih, nih, nih. Wah, mana. Wah. Atuh lah ni. Oh my god. Nih. Nah, ni dah kiu lah. Bucolon mana. Wah. Oh my god. Nih. Wah, tua ini. Cuma lama ketok pintu barat. Wuh, ni. Cuma, eh. Kita tukin kau tu. Eh, mana ni ya? Mana, ni. Pun ketrak angin ya, tapi apa nih kerupa?
tol tuh ini om lo nasrani ini. Saya ini, wah, bohong aku ini. Wow, mana? Bohong malu ni ya. Wow, mana? Oh my god, nih. Wow, mana? Bohong masuk bohong aku ini ya. Bohong maya ini. Oh my god, nih. Bohong malu ni ya. Bohong mah, moy cai nih. Nih, dikit. Nih. Wah, mana? Minggu home dia lah. Ya, ya, ya. Wah, ni ya, ni. Nih, pong aku. Dikit. Pong malu ni. Wah. Oh my god, nih. Ya, sepong ah, ni ya. Mana? Oh my god, ni. Mana tu macam ni ya? Wah, min som min kohom dia mana? Ni yang ni. Oh, masa pong aku ni. Wow. Macam. Ni. Wah, mana? Oh my god, ni. Wah. Tu ha ni ya. Mana ni? Ni. Ini masuk bok tirang ni, nih. Wah, mana? Oh my god, nih. Wow. Oh, tuangnya. Oh my god, nih. Cuma ni. Serpong aku ni, nih. Macam-macam. Kiến công thế này, ăn chứ nhé. Được ấu quá ngươi nè. Đi. Wow. Oh my god, nè. Oh my god, nè. Wow, mày nè. Mày cha ơi, nè, mà tôi bốc à. Trời mà, nè, mày làm cái ấu máu mà thôi. Một bông lớn lớn nè. Wow, mày nè. Oh my god, nè. Tuhan ini ya, sedepong aku yang main benda ni ni, mana? Tom coy mai mana? Macam macam ni, wow ni, oh my god ni, ni ya ni lah kiu ah, ni ya, ni, ni kiu, coy mai ni ya, macam bok bui benda ni. Oh my god, nih. Lumayan ini ya. Tembok nih grup mah. Ini udah kelak terok aku nih. Tuh gimana, piu. Wow. Nih. Oh my god, coy mana nih. Tuhan. Nih, dikit. Nih, coy mah, nih, oh my god, nih, wow, tahu nih, wow, nih, oh, coy mah ni ya, nih, so ni ke home dia, ni ya, wow, nih, coy mah nih, sedikit. Nikit, nih. Wow, mana? Oh my god, nih. Umeh. Wah, om coy mah, nih. Wow, mana? Oh my god, nih. Wow, mana? Oh, om coy mah,
Nih matabok tiut. Coy mah ini ya. Wah, mana? Oh my god. Coy mah. Nih. Ponana ya. Wah, musuh mah. Wah, mana panen nih? Nih. Nih, lama ketro aku nih. Coy mah, ketia ke rumah panen. Oh my god.
god. Beefy nè. Wow. Oh my god. Nè, hu, ăn đi kêu ơi. Wow, nè. Oh my god, nè hu. Con bóng à. Wow. Oh my god, nè hu. Lẹ bắt ôi. À ấy này. Oh my god. Wow nè hu. Nè hu. Oh my god, nè. Oh có hó mà. Nè, to. Oh my god. Wow. Nè u. Con chạy kia u nè. Nè mà đi xuống kìa. Oh wow. Oh my god. Nè u. Bị phi u. Nè, nè. Nè đi bên kia nè. Ờ không. Ờ chết tiếp đó nè. Wow, oh my god. Nè u. Oh my god, này, này hu, này, mình chiêu có đáy ở một con ơi, này. Oh, oh my god. Wow, này, này. Oh. Wow, oh my god. Này, wow. Oh my god, này, hu. Nó đang đi chứ này, con. Nó mới đang đi chứ chứ con. Ờ, bên nước bán này. Nè. Mơ. Ừ. Ồ, nè. Ồ, nó bá nấu cục cục tí đã.
Oh my god. Wow. Oh my god. Thank you, man. Oh my god. Wow. Thả ta mô cặp thấy cặp ấy bao nhiêu như mưa. Làm tao không có ai. Nè, cô. Đừng con sợ ai ơi. Nó mê đi con xế chứ. Mê đi con xế chứ. Oh my god. Wow. Bí phi nè. Oh my god. Wow. Nè, nè. Nè, tụi tụi pi ra. Oh my god, nè tiết ra. Anh ấy bị lầm nghĩa thật lẹp lươn em không? Nè. Oh my god. Oh, bí phi. Oh my god. Wow. Oh my god. Wow, nè. Oh my god. Nè, Wow. Oh my god. Nè. Oh my god. Nè, con có hôm. Nè. Con có hôm bên năm rồi. Oh my god. Wow. Oh my god. So mean kill me. Con chưa đó nè. Nè. Nè, có hôm này. Nè, hả đi có hôm nha mô này. Nè. Punya apa nenek? Oh wow, oh my god, bifi nih, oh my god, wow nih, wow, nih, bongpi, bongpi tu mah mom nih, nih suh tal pun nih suh, oh bong hun lek nih trong dulu nih, oh my god, wow nih. Bifi nè. Wow, oh my god. Nè, anh đi coi kìa, hiếng soi hiếng hôn nè. Wow, oh my god. Anh nhìn kêu mà nè, có hôn anh nè. Một cái hôn kêu ạ. Oh my god. Nè. Nè, so tia. Nè. Anh đi tâm bóng nè. Nè, so so chú cú nâng khơn, vỗ khăn mà nè. Nè, có hôn tia. Oh my god. Wow, Wow. Oh my god, bị nghe tao à. Bị phi nè. Oh my god. Wow. Nè. Có hò mò nè. Oh my god. Nè. Nè. Wow. Đập nè group tắc nè. Nè. Wow. Oh my god. Nè. Có tí nè. Nè. Oh my god. Ôi, mình có tí nè. Oh.